Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Nisa dan tim Amans berada di Pengkalan Balak Melaka untuk melawat stesen pendaratan kabel oleh TM. Jadi kalau nak tahu apa itu stesen pendaratan kabel, jom ikut kami. Perjalanan kami ke stesen pendaratan kabel TM di Melaka mengambil masa selama 2 jam dari Kuala Lumpur. Stesen pendaratan kabel merupakan stesen yang bertanggungjawab untuk menyambungkan data internet dan juga telefoni ke seluruh dunia. Setiap negara mempunyai stesennya yang tersendiri dan di Malaysia sahaja terdapat 12 kabel dasar laut yang disambungkan ke negara lain. Jadi kami di stesen ini untuk berkongsi bersama anda info mengenai teknologi yang membantu kita semua dalam era internet ini. So untuk makluman tuan-tuan sekalian, stesen kabel dasar laut Melaka ialah kawasan sesar penting negara nombor 2. So kamera sebenarnya tidak digunakan, tapi atas budi bicara kita hanya akan gunakan kawasan-kawasan yang tertentu sahaja bila ambil kamera. Okey, sekian. 1980 di mana daripada Cerating ke Kuching, itu adalah submarine kabel kita yang paling awal di mana dia linkkan Peninsula Malaysia ke Sabah Sarawak. Okay. So selepas tu dan banyak lagi lah kabel lain yang kita lepaskan. Comparison dia copper versus fiber kabel. Kalau kita tengok copper punya kabel ni sama aja dari segi dia, dia punya jute wrap tu penting sama. Orang kata dia tak nak pasal dia takut jual gigit kan, tapi in a way it's protecting the cable lah. Dia ada jute wrap, contains a wire inside and then the inner protection. Dia ada cushion dia, dia pakai banyak jute dulu, and then the insulation and then the conductor itself. So at that time still banyak electronic, uses a lot of electronic equipment still, and the capacity is very limited. Sekarang ni banyak teknologi. Teknologi ni tak banyak beza in terms of dia punya outer protection, jadikan conductor ni semua. Tapi apa yang di dalam ni, optical fiber, the silica glass today, in terms of the dense wavelength division multiplexing, DWDM, di mana more spectrum can be put into a single strand of fiber. A fiber is the size of your hair. And if you can see kat situ, you nampak kan kabel tu besar mana, sebenarnya satu rambut je yang cikgu tu. If you can see, itu single fiber. There are new technologies yang mana kita boleh letak multiple fiber pair. Jadi bila multiple fiber pair, kalau kata kita masuk dalam satu konsortium Telekom Malaysia dengan NTT ke ataupun dengan AT&T, Verizon and all these people, TM can have one fiber pair, the other carriers can have multiple pair. Right? So we share, we don't do this alone. Kita work as a consortium, partnership with other carriers as well. What is currently running is about 1.6 tera. Our design capacity can go up to about 10 tera. Meaning to say, kita just letak card saja, kita up. We can go all the way up to 10 terabits. Yeah? So, meaning to say, you know, if you look at it, it's quite sizable lah, chunky. Kalau kita tengok some bigger countries in the world as well, our capacity is actually much bigger than some of them. Di mana kalau Africa tu, it goes to South Africa on the west side, then goes up to Europe. Flat, India, Middle East, Europe, Thailand, Hong Kong, China, Japan, mana they cross over. And then kita ada Duman Melaka, kita ada CB4 yang landing ke sini, Batam Duman Melaka, CB3 yang pergi ke Singapore to our Mersing cable station. Then from Kuantan to ABCN2, Mersing to China Malaysia, Hong Kong and Japan. Ada AEG, CV3. So, kalau kita tengok kita punya network domestically, what we have done, kita mesh kan. So, at any point, any of this is down, we can reroute to other cable in this session. So, bila ada any problem, for example, I think a few months ago, Egypt, cable cut kan. Not only we had to go and reroute a lot of our traffic, but we actually have to help a lot of the Middle Eastern and Indian carriers to reroute, because there was no way for them to go to Europe. So we had to go and tolong mereka and actually reroute back to America. This is CB3. This is a very old cable which actually goes all the way daripada Good Hilly, Northern
example in Norway actually goes down all the way to Perth and also goes up to Okinawa. Baiklah, di tangan Nisan ni adalah submersible repeater di mana ia ditanam di dasar laut jaraknya setiap 70 km untuk menguatkan lagi gelombang yang dihantar. Jadi bayangkannya kalau contohnya Malaysia ke US yang beratus mungkin berpuluh ribu kilometer, setiap 7 km kita pasang ni untuk gelombang yang sentiasa kuat dan juga stabil. Tapi ini adalah hanya modelnya saja ya. Saiz sebenarnya adalah berpuluh kali ganda ya. Mungkin di dasar laut. Okey. Ini pula lah branching unit untuk membahagi gelombang yang dihantar. Mungkin dia nak branch out lah dia punya gelombang ni. Dan di sini adalah model-model kabel-kabel di dasar laut ya. Ada yang paling kecil, ada yang sederhana dan juga ada juga saiz yang besar, tapi walaupun yang kecil saja kita dapat rasa ya ia agak berat. Apatah lagi yang besar ni. Ia sangat berat sebab dia mempunyai beberapa lapisan yang terdiri daripada bahan-bahan untuk melindungi kabel untuk menghantar gelombang internet. Ekosistem lah. So kita start daripada laut senang eh. Jadi kalau kita translate dalam analogi dalam land transmission, kita nampak tower kan. In between tu dia ada repeater station. Signal dia drop, dia amplify balik, naik, drop kan. So itulah function repeater yang kat tengah tu. So size dia betul, lebih panjang meja ni. Jarak dia roughly antara satu repeater dalam 70 km. Artilah 70 ke 100 km bergantung dengan design. Jadi bayangkan tadi kan, Malaysia ke US 20,000 km, Malaysia ke Hong Kong dalam 4 ke 6,000 km. So bayangkan banyak repeater mungkin. Just to carry the signal all the way. Dan setengah kabel sistem kita adakan ada branching unit. Yang tadi itulah kalau kita nak branchkan ke Thailand ke Vietnam ke, akan kita add on branching unit lah. So then yang tu lah. Size dia sama juga, lebih kurang sama size meja ni. And then kabel, kita ada macam-macam jenis kabel. Double armored, single armored, lightweight. Single armored pun ada single armored heavy, single armored light, single. Bergantung kepada keadaan dasar laut, situasi kawasan tu sama ada banyak fishing activities kan. Jadi dan kalau berhampiran dengan pantai, kabel dia jenis lain lah. Jadi benda ni semua saya nak describe macam ni tau. Constructing, designing sambil kabel sistem ni bukan sains, dia lebih pada art. Jadi kalau orang tanya macam mana nak buat dia kan, dia tanya A, B dengan C, dia akan bagi jawapan yang lain. Sebab benda ni is not as easy as you can find dalam textbook lah. Okay? And there's no school that actually teaches this. Tak ada. Saya dah check dah. Kalau pondok, semua tak ada. Jadi, kabel pula, kita tengok kedalaman air. Kedalaman kan, sama ada kita letak atas ke atau kita kena tanam lagi ke, ada berapa dalam kita nak tanam ke. Contoh dia, dekat Singapura dengan Hong Kong, kabel ni bukan dekat dasar laut tau, 10 meter di bawah dasar laut. So nak kena tanam 10 meter. Jangan imagine ada orang tiba-tiba buat cangkul kan, tak ada tau. Kita buat, bila kita tanam, ada video macam ni. Ada video lah, tu kita tengok video live lah. Macam-macam cara lah nak tanam kan. Dekat Malaysia berapa kedalaman dia, bergantung dengan keadaan muka bumi kat situ lah. Sebagai contoh eh, kenapa kita tanam sampai 10 meter di bawah dasar laut. Singapura dengan Hong Kong banyak kapal kan, pelabuhan. Jadi bila dia drop anchor tu, kalau siapa-siapa yang pernah pergi kat Pearl Harbor tu, dekat Hawaii tu, anchor tu kadang-kadang saiz dia lebih kurang 2 tingkat bangunan, 2 ke 3 tingkat bangunan. Dan pernah dulu diuji antara Hawaii dengan dekat perairan Hawaii tu, dia dropkan anchor tu, anchor tu boleh tenggelam sedalam 6 meter. Sangat besar tu anchor tu, dia drop kan. Dasar tu 6 meter dia boleh penetrate the seabed. So that's why, to be safe on certain areas, 10 meters. Dan bagi laut dalam, contoh dia antara Pacific Ocean kan, yang tu kita kan guna yang kabel paling kecil. Yang lightweight. Tak ada contoh ya, lightweight kabel. Yang memegang telefon tu. Yang atas telefon kan? Tak. Yang tu single armor. Single armor.
Dia warna putih je. Yang tu tak apa, kita letak dia atas dasar laut kan. Siapalah, tanker manalah nak dalam sampai 7 km kan. So, north of Philippines tu, laut paling dalam dalam dunia ialah 7 km dalam ni. So, yang tu kita letak je. Dan nak bagi gambaran, gambaran sebenar ni, dia cerita daripada tim saya yang berada atas kapal ni. 7 km tu nak tunggu kabel tu nak sampai ke bawah. Dia tak boleh drop macam tu kan, dia kena slow kan, kalau tak dia tension terputus. Nak tunggu kabel tu sampai ke dasar, 17 jam. Jadi itu kalau nak repair kabel, imagine nak tarik balik 17 jam nak tarik. 17 jam. Sebelum nak jumpa dia, sebelum nak jumpa. Sebelum nak jumpa. Jadi bila Ross station pasal tim yang duduk tak kapal tu 10 kan, saya discard daripada apa, tinted lah. Tinted yang JPJ tak proof lah kan. Okay. Bila sampai dekat pantai kita, kita akan ada satu beach main hole. Dekat beach main hole ni kita akan ada extra slack. Kadang-kadang dia ada lah tension, kalau nak repair kan dia ada extra lah. Dekat sini kita akan splitkan kabel antara yang apa, yang umbering dia semua sekali. Lepas bila masuk kat sini, baru kita akan masuk antara power dia dengan data signal tu. Dekat sini juga dia akan ada, dia panggil earth electrode lah. Because this one semua ada power tau. Jadi kalau kata kes curi kabel kat tengah laut, siapa potong kabel tu masih hidup, terror lah. Takkan ni dekat perairan kita, alhamdulillah tak ada lagi kes kecurian kabel dalam laut. Submarine kabel ni dia terdedah kepada ancaman-ancaman yang tadi, sama ada daripada kapalan, fishing punya aktiviti dan juga seismic punya aktiviti lah, aktiviti di dasar laut. Tapi in case of ada problem dekat perairan kita ada repair ship lah. Repair ship ni juga kita terlibat sebahagian dari kita sebahagian dari ahli konsortium. Konsortium kita tak boleh berdiri seorang diri. Bagaimana kabel juga kita ada konsortium. Untuk repair juga kita ada konsortium. Kita start dengan 2005 macam mana presentation tadi, pagi tadi 2005. Currently ada 3 kabel, Dumai Melaka Cable System, Batam Dumai Melaka dan juga Temi 4. The main cable is Temi 4 yang pergi sampai ke Europe. Jadi sebentar tadi kita dah dengar taklimat mengenai bagaimana kabel dipasang di dasar laut dan juga bagaimana rupa peralatan-peralatan mereka dan juga sebagainya. Jadi sekarang ni Nisa dan yang lain-lain akan pergi ke tepi pantai untuk melihat pula stesen pendaratan kabel dasar laut ni. Jom. Kalau nak tahu, dalam kawasan ni sebenarnya tak boleh ambil gambar, tak boleh masuk kawasan larangan dan ialah kawasan sasaran tahap kedua ya dalam Malaysia ni. Jadi kalau nak tahu, di sini keselamatan amat, amat penting dan juga memancing pun tak boleh dalam kawasan ini. Stesen Pendaratan Kabel Dasar Laut, SKDL, merupakan lokasi di mana sesuatu sistem kabel dasar laut membuat pendaratan secara langsung bagi sistem kabel point to point atau melalui cabang kabel utama menggunakan unit pengagihan dasar laut. Tu, dia datang dalam bentuk satu single. Dalam kabel tu dah ada konduktor dan also dah ada fiber optik. Dekat beach main hall ni kita akan split dua kabel tu. Optik satu kabel, power satu kabel, dan dia akan masuk duct, dan dia akan pergi cable station. Dia akan start daripada masuk chamber dulu and then after that dia akan terminate dekat individualnya equipment lah. Sama ada optical equipment atau power feeding equipment. So yang then kita ada satu lagi kabel kita tarik daripada station untuk kita connect pada CN. So this one is example lah. Kita ada CN ke satu. Kita nampak ada, and then kita ada satu lagi kita tanam sepanjang jalan, sepanjang apa sahaja buat kelapa ni. Dia tanam dalam 5 meter macam tu. So dia apa kita tu untuk kita buat protection. And then supaya bila ada external disturbance, physical perturbation tu, dia akan mitigate benda tu lah. And in fact, kita untuk reconfigure kita punya power feeding equipment supaya every landing station ni dah ada single polarity. Yang kita ada security perimeter, yang kita ada CCTV dekat atas ni untuk yang kita boleh monitor melalui cable station. So kita basically, the principle lah daripada non-relational berhad, dia akan supply AC equipment and then dia akan convert melalui rectifier and then kita akan use power equipment lah because in telecommunication kita akan guna DC power supply. Okay, baiklah, ini adalah bateri
untuk orang kata apa, backup kalau tiba-tiba tak ada elektrik. Jadi ia boleh memberikan kuasa kepada generator supaya kita punya internet masih lagi boleh digunakan dan juga boleh ialah berkhidmatlah. Banyak kan? Dekat check macam tu belum bagi buat kerja maintenance dan sebagainya, kita akan check kandungan udara di bawah sama ada dekat seberacun atau tidak. Dan kalau kita tengok sini, kita boleh pastikan oksigen dia ada 20.9%, macam mana kandungan udara dekat luar juga. Jadi gas-gas lain yang mana gas beracun dia semua kosong, jadi selamat lah untuk masuk. Contoh gas beracun? Contoh macam ammonia sulfide, hydrogen sulfide dan sebagainya tu, dia akan menyebabkan keracunan dan juga kapal tidak sihuzin dia akan menyebabkan pensan dan dia tak ada bau. Yang paling bahaya lah sihu kapal tidak, sebab dia tak ada bau. Kita masuk, dia akan menyebabkan keracunan udara. Okay, baiklah, kejap lagi ni saya akan masuk ke bawah untuk tengok apa yang ada dalam chamber di bawah. Dan kita ada tube ni adalah untuk mengesan jika ada gas berbahaya seperti gas amonia. Jadi sekarang tak ada masalah, so boleh turunlah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, I'm going. Apa ada di bawah? Assalamualaikum. Okay. Di bawah ni, di chamber ni, basically cuma ada macam this fiber optic cable. Ini adalah CMUI 4 cable system. Kan di sini kita boleh nampak sekeliling bilik ni. Di bawah ni basically tak ada kipas, tak ada apa kan. Boleh tengok lah. Okay, baiklah, sekarang ni kita akan lihat pula bilik kawalan jika bilik operasi bagaimana mereka menguruskannya. Jom. SKDL di Melaka ini merupakan titik pendaratan bagi sistem kabel Batam Dumai Melaka BDM, sebuah sistem kabel dasar laut gentian optik lebar jalur tinggi yang dibangunkan bersama di antara Malaysia dan Indonesia yang telah memulakan operasi pada awal bulan Januari 2012. Okay, baiklah, yang warna hijau ni adalah kawasan yang telah direzapkan oleh pihak TM untuk laluan kabel-kabel mereka. Jadi ini adalah kawasan larangan bagi kapal untuk melabuhkan sawu. Jadi untuk detect kapal-kapal yang ada di sekitar atau di kawasan itu, ni adalah kapal yang berbentuk segitiga ni. Jadi kalau kita klik pada satu ni, kita boleh tengoklah dia punya butiran-butiran kapal dari mana dan juga kelajuan mereka. Jadi kalau mereka dapat detect ada kapal yang melabuhkan sawu atau berhenti di kawasan ini, maka alarm akan trigger dan juga mengeluarkan amaran lah untuk menghubungi pihak berwajib supaya menghalau kapal tersebut. Baiklah, selesai sudah lawatan kami di stesen pendaratan kabel dasar laut TM Melaka. Jadi kita dah tahu macam mana serba sedikit mengenai kabel di dasar laut, mengenai internet. Jadi lepas ni kita haruslah lebih menghargai apa yang kita ada sekarang. Jadi terima kasih kepada pihak TM atas jemputan ini. Semoga info yang kami bawakan untuk penonton semua berguna untuk kita. Jumpa lagi. Bye.